Seperti yang kita sedia maklum, penyakit-penyakit tidak berjangkit seperti kanser, penyakit jantung, strok kencing manis dan penyakit-penyakit kronik pernafasan telah melanda di peringkat global dan ianya semakin bertambah dari masa ke semasa. Penyakit-penyakit tidak berjangkit ini adalah merupakan punca penyebab kematian di dunia setiap tahun, di mana menurut statistik Pertubuhan Kesihatan Sedunia adalah penyebab 63% kematian seluruh dunia, iaitu 36 juta daripada 57 juta kematian seluruh dunia. Meningkatnya tren penyakit-penyakit ini telah mendatangkan impak yang negatif serta bebanan yang signifikan khususnya sosioekonomi, maka ianya menjadi kebimbangan dan cabaran yang perlu diberikan perhatian yang serius. Perkara ini telah disentuh oleh Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Mutadi Billah Daerah Tutong, Yang Mulia Awang Muhammad Sabri bin Haji Anwar selaku pengerusi majlis ketika berucap di majlis forum sempena kempen kebangsaan membenteras penyakit-penyakit tidak berjangkit bagi daerah Tutong. Majlis ini telah berlangsung di Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Hadir selaku tetamu kehormat di majlis ini ialah Yang Mulia Datuk Peduka Awang Haji Abdul Wahab bin Junid, Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri. Sebagai kesinambungan kempen kebangsaan membenteras penyakit-penyakit tidak berjangkit, majlis diteruskan lagi dengan forum mengenai penyakit-penyakit tidak berjangkit oleh panel-panel pakar perubatan dan kesihatan yang terdiri daripada doktor, pakar dan ahli-ahli kesihatan bersekutu, di mana forum yang bertemakan kesihatan tanggungjawab kita ni bertindak sekarang telah dipengerusikan oleh Yang Mulia Dr. Hajah Haliza binti Haji Muhammad Jamil, iaitu penguasa perubatan, konsultan perubatan Respiratory Hospital Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Mutadi Billah. Antara ahli-ahli panel forum terdiri daripada Yang Mulia Pengiran Dr. Sirajul Adli bin Pengiran Haji Jamudin, iaitu pegawai perubatan Pusat Promosi Kesihatan dengan topik Hargai Persekitaran Bebas Tembakau. Panel kedua iaitu Yang Mulia Awang Norsal bin Haji Saleh, iaitu pegawai penjaga zat makanan kanan Jabatan Perkhidmatan Kesihatan dengan tajuk Baca label makanan, buat pilihan bijak. Panel ketiga, Yang Mulia Dayang Saimah binti Haji Muhammad Said, jurupulih anggota Hospital Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Mutadi Billah Tutong dengan tajuk Budayakan Kegiatan Fizikal dalam Kehidupan. Dan panel terakhir, iaitu panel keempat, Yang Mulia Dr. Haji Zulhelmi bin Pihin Orang Kaya Hamzah Pahlawan Datuk Seri Setia Haji Abdullah, iaitu pemangku pakar perkhidmatan penjagaan asasi Jabatan Perkhidmatan Kesihatan dengan tajuk Kenali Ubat dan Kawal Penyakit Auda. Apa yang diharapkan dengan adanya majlis forum yang diadakan ini akan dapat menerapkan dan meningkatkan lagi kesedaran dan pengetahuan orang ramai terhadap pentingnya penjagaan kesihatan, amalan cara hidup sehat dan lebih berpengetahuan tentang risiko penyakit-penyakit tidak berjangkit termasuklah langkah-langkah pencegahan. Akan tetapi untuk terus hidup sehat, kefahaman, penghayatan dan mendisiplinkan diri sendiri tentang pentingnya penjagaan kesihatan adalah sangat penting. Ataupun sendiri ataupun orang-orang bawahan ke apakah yang kita tahu yang mau berhenti merokok, there is help out there that Ministry of Health providing clinic berhenti merokok.